Ada tiga jaring ini. Beliau yang melakukan hantaran kepada Mukhairi dan kemudiannya berjaya untuk mendapatkan No Arab dia. Kan pemain Selangor, kreativiti di situ mereka sebenarnya. Yep. Dia tak berjaya untuk memenangi bola di udara. Larian daripada Alvin Fainan. Saya tengok Terengganu cuba. Lihat bagaimana kerja keras yang dilakukan oleh Safawi. Kinade cuba melepasi kawalan. Keupayaan pertahanan Selangor. Alvin Fortes juga bersama dengan Syarul Nazim. Noel Arab di tengah. Ada Safwan. Dia bermain, tidak menghilang bola. Unnecessary. Dia pass each other, keep the ball low. Zikri. Noel Arab di kali ini satu hantaran rendah. Cantik kali ini peluang untuk Selangor mendapatkan jaringan pertama. Mukhairi, ini adalah peluang untuk Selangor. Satu sentuhan pertama dah cukup baik, Gosh. Terlalu jauh daripada kaki dia. Dan kemudian pujian juga harus diberikan Terengganu. Yep. Dia cepat menutup ruang untuk keluar tanpa tunggu di dalam gol. Dan itu akan membuatkan Alvin Fortes hantaran. Seperti mana yang kita lihat beberapa minit. Mukhairi telah pun melakukan larian di tengah. Baik kali ini satu back heel daripada No Arab deh untuk Mukhairi. Semula untuk No Arab deh. Wah, cantik kali ini. Cuba untuk melepas. Tersekat di sana. Tapi kita lihat dan kemudiannya berjaya untuk mendapatkan No Arab deh. Ini saya tengok ada elemen-elemen surprise daripada yep. pasukan-pasukan pemain Selangor. Kreativiti di situ. Mereka melakukan hantaran antara mereka. Ini mengelirukan pertahanan Terengganu. Kelajuan Akhia juga cukup penting dalam aksi ini. Semula untuk No Arab deh. Terapan dia dikawal kemas oleh Azam Azmi Murad. No Arab deh. Nur Nazim untuk Nurilo ketika ini lancarkan serangan ya. Itu yang perlu diperbaiki untuk Terengganu. Walaupun apapun Ismail Kinari terlibat untuk memberikan sepakan percuma ini. Walaupun dia tak banyak beraksi tetapi beliau mendapat. Nur Arab deh. Bukan bantuan di tengah. Di bahagian belakang kaki itu yang menyebabkan semula kawalan kepada Selangor. Dia laju daripada bola. Nur Arab deh. Kedua-duanya jaringan yang berkualiti. Satu jaringan. Kesilapan daripada Nurilo. Semula kepada No Arab deh. Mencari hantaran itu tepat. Kan cantik jadi counter attack daripada pasukan Terengganu. Hantaran tidak tepat kepada Safawi. Semula kepada Ronnie Fernandez. Marbek. Punca daripada berjaya memenangi perebutan di udara. Noah Lain. Alvin Fortes. Satu lagi hantaran baik untuk No Arab deh. Peluang untuk Selangor. Satu meragukan di antara kedua-dua pemain ini. Ini Kedah pada musim 2022 Penang. Untuk empat semifinal akhir kedua-dua pasukan pada 2020. Lepas mula untuk Selangor. Dorongan daripada Arab deh untuk gol yang dihasilkan di separuh masa yang pertama. Kita untuk menang first ball ataupun second ball. Tapi dia menjalankan tugas setakat ini yang cukup baik. Sambil itu peluang untuk Selangor di awal separuh masa yang kedua terlepas. No Arab deh untuk Selangor. Menewaskan penjaga gol Terengganu Said Nasrul Haq untuk Selangor. Peranan daripada Alvin Fortes. Kesilapan daripada pertahanan Alif. Tapi saya memikirkan satu jaringan yang amat cantik. Kami daripada Fernandez. Yep. Kemudian datang di belakang. Kita lihat benarnya. Yep. Dia tak berjaya untuk memenangi bola di udara. 27 menyamakan kedudukan. Belum berakhir. Dia melakukan percubaan di awal separuh masa yang pertama. Berjaya kali ini peluang untuk Selangor. Bagaimana kali ini untuk No Arab deh. Tengah. Terengganu sekali lagi hampir mereka kehilangan bola. Lihat di sini hantaran yang cuba mencari Nurilo.
kelibat Noh Arabih untuk mendapatkan bola. Satu hantaran yang begitu baik daripada Ayakua. Rakan-rakan di barisan pertahanan, walaupun kita melihat dia marahkan pemain-pemain yang melakukan kesilapan di baris. Selangor mendapat momentum di awal separuh masa yang kedua. Minit yang ketujuh. Noh ini bermain. Adakah ia akan menukar atau mempunyai apa-apa perancangan selepas itu? Selalunya coach akan melihat pada minit ke-60. Noh Arabih. Pemain midfield Selangor begitu mobile. Apabila bergerak ke kanan dan ke kiri, kalau kita lihat Akhenabi pun sama. Mereka tidak statik mengikut posisi masing-masing. Terengganu. Terang daripada Marimpil untuk mendapatkan manual out. Terback. Cari Noh Arabih. Membiarkan untuk Syahrul Nazim. Semula kepada Noh Arabih. Untuk Ayakua masuk dalam kos. Ada lagi 20 minit. Masih panjang. Untuk kedua. Afwan. Untuk Noh Arabih. Bermain dengan begitu baik, berjaya mendapatkan dua jaringan. Peluang untuk Selangor dan Alif Zakaria. Tiga pemain Terengganu dibawa keluar. Dan yang dibawa masuk, Noh Hakim Hassan, Ubaidullah Samsul Fazili. Beri untuk Selangor ataupun Terengganu mendapatkan satu lagi sepakan percuma, Noh Arabih.